Kebanyakan orang banyak suka pakai mobile phone, buka itu sliding gate atau itu swing gate. Kerana sekarang courier service datang, Shopee, Lazada, hantar barang hujan, dia boleh buka pintu, panggil dia masuk dalam, letak di dalam. Lepas tu boleh tutup. 100% boleh confirm lah benda ni boleh pakai. Tengok, kami ada dua. Satu kamera, satu AW converter. AW converter ialah macam ini benda. Mas, di dalam rumah, tak payah masuk casing. Copy ini remote ke dalam. Apa-apa remote tu boleh copy di dalam. Okey, tengok sini. Saya pakai ini. Ah, dia ada kebaikan. Kalau pakai dua, lagi senang. Kamera di sini. Kamera, dia boleh nampak dengan ini. Okey, sekarang tengok lah. Saya buka pintu. Saya tutup pintu. You 100% boleh nampak, betul tak? Dengan close. Boleh tutup. Boleh buka. Boleh tutup. Lagipun ada satu kebaikan. Benda ini boleh pakai wifi saya kerana sekarang semua fiber, ya ini unified semua atau apa-apa mesin atau title dia pakai wifi 6. So ini boleh pakai wifi 6. Tak payah masuk router buat programming. Ini pun boleh pakai wifi 6. So macam plug and play lah. So you boleh control dengan senang sekali. Terima kasih.